Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu wa huwa habibuhu wa safiyyuhu wa khaliluhu. Amma ba'du, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur atas nikmat yang diberikan oleh Allah. Tetapi ucapan Alhamdulillah di lidah itu bukan jadi hakikat yang utama dan yang pertama di sudut syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi syukur yang pertama itu tidak lain melainkan adalah pada perbuatan, ketaatan, ketundukan kepada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala telah mengurniakan nikmat kepada mereka-mereka yang telah dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Hendaklah kita ketahui Allah Subhanahu wa taala pemilik alam. Ada yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga dirasa nikmat oleh hamba itu tanpa Allah Subhanahu wa taala memilih-milih lagi. Bahkan semua merasai nikmat tersebut. Seperti mana contoh Allah Subhanahu wa taala menciptakan cahaya matahari. Matahari mengeluarkan cahayanya, menyinari cahayanya. Lalu sama ada orang tu beriman, sama ada orang tu kafir, sama ada orang tu dewasa, anak kecil, semua mengenai terkenanya cahaya matahari. Itu seperti mana udara, pernafasan. Kita menyedut udara untuk bernafas. Sama ada orang yang solat ataupun tidak solat, bernafas dia. Kerana Allah Subhanahu wa taala beri, kerana Allah Subhanahu wa taala beri untuk menzahirkan tentang sifat rububiyah dia. Dia cipta, dia atur, dia takdir, dia tetapkan. Itu rububiyah. Tapi itu sudah uluhiyah, tidak semua memperolehinya. Untuk memahami ma'rifatullah diberi kepada orang yang beriman kata. Seperti mana Allah Subhanahu wa taala memperlihatkan diri dia di syurga hanya kepada orang beriman. Lalu orang beriman akan melihat Allah Subhanahu wa taala dengan sifat Allah wahid ahad, kembali daripada uluhiyah, sifat ketuhanan. Kalau kita nak beri contoh seperti mana sekarang ini, sebelum ini kita sekadar mendengar nama dulu yang Maha Mulia Sultan, sekian-sekian namanya. Lalu kita diperintah menghadap, bertemu dengan dia terus. Oh, ini rupanya sultan yang selama ni kita menyebut ni. Lalu Allah Subhanahu wa taala diberi surah kepada kita. Orang Indonesia sebut surat, kita orang Melayu kita sebut surah. Kena dengan bahasa Arabnya. Suratul Baqarah, surah Ali Imran, suratul Fatihah. Indonesia disebut surat Fatihah, surat Al-Baqarah. Tak kisahlah. Walaupun begitu, di sudut penghayatan, itu semua adalah surat menyurat daripada Allah kepada hamba-Nya. Mana ada di antara kita mendapat surat setebal lebih 600 muka surat yang macam-macam ilmu di dalamnya. Allah Subhanahu wa taala memberi kepada kita 116 surat. Bahkan ada daripada satu surat itu ayatnya lebih 200 ayat. Allah Subhanahu wa taala tidak memberi melainkan apa yang diberinya itu agar hamba merasa nikmat terhadap apa yang diberi. Kalau kita memahaminya, Allah Subhanahu wa taala beri kita kefahaman Quran. Tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak memberi kita kekayaan. Bagi kita alhamdulillah memadai sebab memahami Quran itu jauh lebih besar daripada kekayaan. Allah Subhanahu wa taala beri kita kesihatan. Allah
Subhanahu wa taala juga tidak memberi kepada kita kekayaan. Lalu kita memahaminya, alhamdulillah, disebabkan kesihatan itu jauh lebih besar daripada kekayaan. Ada saja orang yang kaya tetapi duitnya habis kerana sakit ni. Ada orang yang miskin tetapi dia tidak ke hospital bukan kerana dia tak ada duit, tetapi dia sihat walafiat. Begitulah Allah Subhanahu wa taala memuji hamba-hambanya, seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala, siratal ladzina an'amta 'alaihim, itulah jalan orang-orang yang telah Kau beri nikmat kepada mereka. Allah Subhanahu wa taala sebagai yang memberi nikmat. Lalu Allah Subhanahu wa taala menyebut kita diberi nikmat dan orang sebelum kita pun telah diberi nikmat. Apa yang kita lihat di sini? Keadilannya Allah. Hanya saja hendaklah kita ketahui bahawa Allah Subhanahu wa taala Maha Adil dalam menetapkan keadaan dalam satu abad, dalam satu zaman, dalam satu masa, dalam satu tahun. Itu ketetapan Allah. Bahkan kalau sekiranya kita memiliki tok nek ke, datuk nenek ke, lalu kita tanya, pernah tak mengalami zamannya pakai pelita, pakai lilin? Dia kata, ya itulah yang dipakai oleh kami. Bahkan ada juga yang tak pernah merasai elektrik, mati dulu. Dia mati dulu baru nak TMB masuk. Dulu tak ada TMB. Masuk kampung. Lepas tu TMB kata sewa tiang lampu ni RM30. Masya Allah, mahalnya. RM30 sebulan. Orang kampung kata mahal tu. Sebab mereka tak pernah ada elektrik. Lalu apabila mereka guna elektrik yang seronok sangat, dapat bil RM50. Macam ni baik pergi pakai pelita je. Mengapa agaknya? Mengapa mereka tidak memilih elektrik? Mengapa mereka memilih yang pelita? Kerana rasa nikmat penggunaan. Kerana mereka merasai, menghayati. Sebab orang dulu kalau sekiranya dalam simpanannya RM100, dia merasailah seperti mana ada RM1,000 di dalamnya. Sangat-sangat banyak. Orang hari ini kalau ada simpanan RM100, lepas sejam 2 jam habis dah ni. Berbeza. Itu semua tidak lain nikmat. Lalu tok nenek dulu termasuk tak ayat ini? Termasuk. Walaupun mereka tak dapat naik kereta yang cantik-cantik, tidak dapat naik motor yang cantik-cantik, mereka tidak dapat bina rumah yang cantik-cantik, perabot yang cantik-cantik, barang-barang yang cantik-cantik, mereka tidak dapat memilikinya. Bahkan mesin basuh pun tidak ada. Soalannya, adakah itu adalah nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala sebab mereka tak dapat, kita dapat? Jawapannya iya. Hanya perlu kita ketahui di sudut tasawuf, ini tidak lain melainkan ilmu. Terpulang kepada Allah Subhanahu wa taala nak beri ilmu. Sebab akhir zaman Allah lebih beri banyaknya ilmu yang sama dengan sifat makhluk. Macam kita makhluk, ada saja orang beranak tu makhluk. Lalu ilmu yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala yang semakin tersebar, makhluk juga. Tetapi orang-orang dulu mendapat nikmat yang mana ilmunya bersifat qadim. Qadim ni terus daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh kerana itu apabila mereka telah merasa nikmatnya dengan ilmu bersifat qadim langsung daripada Allah Subhanahu wa taala, maka mereka itu tak pernah nak fikir berkaitan dengan ilmu-ilmu yang baru lagi. Kerana merasai nikmat ilmu qadim datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana teknologi itu ilmu makhluk. Pembuatan kereta itu ilmu makhluk. Pistol, senapang, peluru, bom itu ilmu makhluk. Bahkan semua itu menakutkan. Tetapi ilmu daripada Allah Subhanahu wa taala dia tidak daripada situ. Dia qadim bersama Allah Subhanahu wa taala. Ilmu ini yang dimasukkan siratal ladzina an'amta 'alaihim. Itu yang kita kena fikir, itu yang kita kena faham. Mengapa agaknya
Sebab manusia akhir zaman tersalah faham nikmat yang dia dapat, nikmat yang dia guna, lalu alhamdulillah. Sedangkan nikmat orang yang terdahulu menyebabkan mereka bangun, berusaha, belajar, menjadi orang alim, menjadi ahli ibadah. Bahkan apa yang kita pelajari bahawasanya yang terdahulu lebih ramai ulama'nya, orang alimnya, muftinya, ulama hadisnya, mufassirinnya, fuqahanya, awliya'nya, para wali-wali zaman dulu terlalu ramai. Jadi adakah mereka mendapat nikmat seperti mana hari ini? Tidak, kerana mereka mendapat nikmatul qadim daripada Allah. Mereka rasa sungguh-sungguh manis nikmat tersebut. Kita hari ini dengan penggunaan yang baru, kita merasa satu nikmat, kita tersilap. Sebab itu daripada kita, bukan daripada Allah. Hanya pada takdir Allah berlaku. Pada takdir Allah berlaku. Nabi SAW diberi ilmu sehingga Nabi dapat melihat apa yang akan berlaku. Itu satu ilmu. Lalu Rasulullah melihat, Nabi pun melihat kapal terbang. Sebab memang ada hadis, Nabi kata akhir zaman nanti ada orang naik ke udara, naik burung besi. Ada hadisnya. Waktu si muzakarah dengan orang-orang hadis ni, dia bacakan hadis ni tentang hadis akhir zaman yang dilihat oleh Rasul. Manusia naik ke atas udara, mana ke angkasa itu, ataupun kita naik kapal terbang dengan burung besi. Kenapa Rasulullah tak sebut kapal terbang? Disebabkan kapal terbang itu bahasa baharu, aeroplane itu bahasa baru, baru sangat-sangat. Bahkan pembuatan kapal terbang yang pertama pun tak namanya kapal terbang, ada nama dia sendiri, saya pun lupa nama dia. Lalu Rasulullah kata burung terbang itu usul. Burung yang terbang ke udara itu usul. Cuma Nabi kata burung ni burung besi. Usulnya mengapa? Sebab kapal terbang yang pertama yang naik ke atas udara adalah kalau dilihat seperti mana seekor burung besar ke atas tu. Besarnya burung. Yang herannya tak mengepak sayapnya. Itu burung pertama atas dunia ni. Sebab apa? Ada juga burung yang mereka buat yang mengepak-ngepak juga tapi tak berjaya naik. Yang tak mengepak tu naik tu yang Rasulullah kata burung besi. Burung besi maksudnya burung tu tak mengepak-ngepak. Itu kaedah ilmu Rasulullah SAW. Lalu soalannya, apa yang disebut Nabi itu adakah nikmat? Sebenarnya bukan. Itu makhluk. Allah bagi daya upaya pada akal manusia untuk bertindak, fikir lalu dia mencipta sesuatu atas izin Allah Subhanahu wa taala. Lalu maksud siratal ladzina an'amta alaihim bukan itu. Disebabkan ayat ini Allah menyebut siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang telah kuberi nikmat pada mereka. Ayat ini turun pada zaman Nabi. Zaman Nabi mana ada kapal terbang, mana ada kereta, mana ada bas. Lalu mengapa kita kena kaitkan siratal ladzina an'amta alaihim dengan bas, dengan kereta api, dengan duit ringgit? Bukan, tersalah pada penafsirannya. Lalu kata ulama-ulama siratal ladzina an'amta alaihim tidak lain melainkan Allah Subhanahu wa taala memberi nikmat kepada kita dengan beberapa nikmat kepada hamba-hamba yang dipilih saja. Antaranya nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada orang-orang arif, ahli ma'rifah. Allah Subhanahu wa taala memberi nikmat kepada mereka langsung daripada Allah ilmu. Mereka ni tak belajar ke sehingga Allah bagi ilmu kepada mereka? Tidak, mereka juga adalah al-ulama warasatul anbiya. Mereka belajar Quran, mereka menghafalnya, mengetahui hukum hakamnya, mereka mengetahui sampai peringkat pada puncaknya ilmu. Lalu Allah menghadiahkan ilmu secara langsung daripada Allah. Rahsia-rahsia ilmu, hikmah-hikmah ilmu. Itu. Ini disebut arif billah. Orang arif pada orang yang sangat mengenal Allah Subhanahu wa taala, mengenal rahsia Allah Subhanahu wa taala. Tak kala mana Allah memberi rahsianya, itu tidak mustahil seperti mana Allah Subhanahu wa taala memberikan rahsianya kepada Nabi.
Lalu kata Huzaifah, rahsia Allah pada hadis Qudsi. Quran kalamullah, hadis Qudsi kalamullah subhanahu wa ta'ala. Cuma adanya rahsia di sebalik hadis Qudsi. Itu seperti mana Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wahai anak Adam, barang siapa di antara kamu menghampirkan dirinya kepadaku dengan amal-amal yang aku wajibkan, maka aku akan cinta dia. Dan dia menambah dengan amal-amal nafilah tambahan, aku bertambah cinta pada dia. Itu hadis Qudsi. Rahsianya di mana? Maksudnya adalah Allah Subhanahu wa taala memberi hikmah kepada kita untuk mengetahui di sini. Maksudnya tidak ada jalan untuk menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala melalui dua jalan. Yang pertama melaksanakan kewajiban, yang kedua melaksanakan sunnah-sunnah Rasul. Itu dua jalannya. Rahsianya di mana? Di situ. Rahsianya semuanya tersirat berada di dalamnya. Yang kedua, nikmat yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada sebahagian al-awliya, para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Sebab para wali Allah Subhanahu wa taala apabila dia berbicara, lidahnya benar. Mereka ahli firasah, ahli hikmah. Apabila mereka berbicara sesuatu yang akan berlaku, maka pasti berlaku. Itu ilmu yang Allah Subhanahu wa taala beri kepada para wali-wali, kepada wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Mereka juga diberinya keredaan, mereka juga diberinya keyakinan dan kejernihan dalam hati mereka, sehingga diberinya juga karamah, sehingga Allah Subhanahu wa taala memilih mereka sebagai para wali. Itu yang kedua. Yang ketiga, nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada al-abrar, golongan yang duduk bangunnya atas kebaikan saja. Duduk bangunnya al-abrar. Apakah nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala? Rahmat Allah, maha lemah lembutnya Allah Subhanahu wa taala Allah beri kepada mereka, sehingga al-abrar ini tidak mengenali kejahatan, kemaksiatan. Mereka hanya mengenal kebaikan dan sibuk dengan kebaikan. Seperti mana di Rasul, Nabi kata, ada ramai yang aku lihat masuk syurga, orang tu bodoh. Ramai aku tengok orang masuk syurga tapi dia bodoh. Apa maksud di sini? Maksudnya kata Rasulullah SAW, mereka bodoh dengan dunia, mereka tak tertarik dengannya. Itulah maksud bodoh. Tak berminat. Mereka hanya berminat dengan kebaikan dan mereka pandai dengan kebaikan, cerdik dengan kebaikan, dan mereka tidak pandai bab duniawi, lalu mereka tidak mengambilnya. Mereka tak terpengaruh, maksudnya begitu. Seperti mana contoh nenek kita kalau dia beli telefon, tok, tolong telefon atuk kat masjid tu, suruh balik. Apa binatang apa ni? Dia tak tahu macam mana ni. Tapi adakah dia seorang bodoh sebab tak tahu guna telefon? Tidak, dia bodoh atas telefon, tapi dia pandai atas kebaikan. Itu kata Rasulullah SAW. Itu yang ketiga itu. Orang yang diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat lemah lembut dia, maknanya kebaikan, duduk bangun kebaikan. Yang keempat adalah al-murid, iaitu orang yang mana Allah Subhanahu wa taala beri dia sifat iradah, kehendak. Lalu Allah Subhanahu wa taala pun memberi dia nikmat, sehingga nikmat adalah rasa manisnya sewaktu beribadah, melakukan tunduk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut al-murid, orang-orang yang mana Allah Subhanahu wa taala beri dia sesuatu jiwa, sesuatu kehendak untuk beramal, sehingga merasai manisnya amal. Dan ada kalanya orang yang murid ini juga dia bukan orang yang kita boleh kenal begitu. Bahkan mungkin dia tidak bersama dengan kita, dan orang yang sulit untuk dijumpai. Mungkin dia dalam keadaan ibadah, mungkin dia dalam keadaan khalwat, mungkin dia dalam keadaan suluknya, dalam zawiyahnya, dalam madrasahnya. Orang-orang ni itu bahasa dah belajar-belajarnya. Orang yang duduk dalam madrasah disebut murid. Bahasa tu sebab mereka tak keluar daripada madrasahnya, zawiyahnya, kutab, tempat belajar ilmu.
Mereka tidak keluar. Diterbiah sehinggalah mereka merasa manisnya berada di situ dengan ibadah-ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kelima adalah orang-orang mukmin. Apakah nikmat yang telah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada mereka? Al-istiqamah. Istiqamah. Ayat ini turun. Ini ayat terakhir dalam surah Al-Fatihah untuk melengkapkan 7 ayat dalam surah Al-Fatihah. Lalu sebelum zaman Rasul adanya Bani Israel, Yahudi, Nasrani, ada yang beriman, ada juga yang kafir. Seperti mana juga pada zaman yang Nabi ada beriman, ada kafir. Bahkan ada juga yang murtad daripada Islam. Lalu Allah Subhanahu wa taala memberi nikmat kepada mereka dengan istiqamah. Seperti mana orang yang beriman kepada Nabi Musa mengamalkan amalan saleh, hal-hal iman, dilaksanakan satu persatu secara istiqamah. Bahkan ada di antara mereka yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi para al-anbiya, para nabi-nabi. Itu disebut dalam hadis Rasulullah, orang-orang soleh Bani Israel banyak dipilih oleh Allah jadi nabi. Keistimewaan nabi ini, kedudukan dan derajatnya tinggi. Itu zaman sebelum. Lalu bila turun suratul ladzina an'amta 'alaihim, lalu nak dibawa contoh orang mukmin yang mananya istiqamah, tidak lain bermulanya daripada zaman Nabi Adam alaihi salam. Setiap orang yang beriman, yang mukmin, ibadah mereka istiqamah, itu satu nikmat yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu sehinggalah pada zaman Nabi Idris, zaman Nabi Nuh, Hud, Saleh, Ibrahim, ada saja orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan setiap orang yang beriman istiqamah dalam amal perbuatan mereka dan tunduk melaksanakan segala yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu tak kala mana kita baca siratal ladzina an'amta 'alaihim, itu semua kembali atas ad-du'a. Satu doa munajat kita kepada Allah, seolah-olah kita berdoa, ya Allah, berilah kami nikmat seperti mana orang-orang yang telah Kau beri nikmat dulu di kalangan orang yang beriman. Itu umum. Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma dia menafsirkan siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan orang-orang yang telah Kau beri nikmat adalah minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin. 4 golongan di kalangan para nabi-nabi, termasuk rasul-rasul. Wasiddiqin, pernah saya mendengar seorang ulama mengatakan siddiqin adalah orang yang istiqamah dalam beramal. Sebagian juga ulama yang saya dengar mereka mengatakan siddiqin inilah bawahnya para nabi, al-ulama warasatul anbiya. Sebagian lagi ulama mengatakan as-siddiqin adalah di antara mereka-mereka yang sampai pada taraf kewalian. Syuhada, orang yang syahid fi sabilillah. Wasalihin, orang-orang salih. 4 kedudukan derajat semua akan berada di akhirat dengan perbezaan derajat tadi. Minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wasalihin, disebabkan orang yang tidak sampai pada kenabian tidak berada pada tempat derajat kenabian. Tidak seperti mana di Rasulullah SAW, orang yang di atas dunia dulu dipilih sebagai nabi, derajatnya lebih tinggi daripada al-ulama. Ulama alim macam mana pun tak sampai derajat sebagai seorang nabi. Sebab seorang alim itu boleh jadi pandai, cerdik dia dengan usaha. Tetapi seorang nabi dipilih oleh Allah daripada azali lagi. Allah memilihnya. Mahu tak mahu, pasti dia seorang nabi. Pasti akan turunnya malaikat bagi tahu kau adalah nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi antara yang disebut oleh ulama-ulama kita yang seperti mana yang saya sebutkan tadi, seperti mana ayat Quran yang difirmankan oleh Allah, wa may yuti'illaha war rasul fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dan barang siapa yang mentaati Allah Subhanahu wa taala dan juga rasulnya,
Mereka akan bersama-sama dengan orang-orang yang diberinya anugerah nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Makna siapa yang taat kepada Allah dan Rasul adalah Nabi Muhammad. Maha kasihnya Allah kerana Allah menghimpunkan kita bersama 4 golongan ni. Kita bukan umat mereka, kita bukannya satu zaman dengan mereka, tapi dengan kasihnya Allah Subhanahu wa ta'ala kerana keimanan kita, istiqamah ta'amal amal kita, lalu Allah Subhanahu wa ta'ala kurniakan kepada kita, mereka itu akan bersama-sama dengan orang-orang yang dianugerahi nikmat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikmat apa? Seperti mana yang telah saya sebutkan, seperti mana para Nabi Rasul, nikmatnya adalah ilmu, ma'rifah, istiqamah, mujahadah. Itu semua adalah nikmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itulah di kalangan minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada wa salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dan itulah sebaik-baik teman. Apa maksud sebaik-baik teman? Di akhirat manusia mencari teman, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala tak mempertemukan dengan apa yang dicari. Mengapa? Sebab Al-Hakimnya adalah Allah, Malikul Mulk, raja bagi segala raja di akhirat. Allah Subhanahu wa ta'ala, dia dah Malik Yaumiddin, dia juga Malik Yaumiddin, Malikud Dayyan, dia pemilik. Apa maksudnya? Allah Subhanahu wa ta'ala yang masukkan golongan ini. Wahai malaikatku, himpunkan dia bersama an-nabiyyin, himpunkan dia dengan siddiqin, himpunkan dia dengan salihin, himpunkan dia dengan syuhada. Allah yang mengumpulkan manusia, dan bukan manusia tiba-tiba aku nak pergi ke golongan para nabi, mungkin itu lebih selamat, ditahan malaikat. Kamu tidak termasuk golongannya para nabi. Kamu tidak akan berkumpul dengan para nabi, kamu tidak akan berkumpul dengan salihin sekalipun. Disebabkan di dunia dulu kamu mati sebagai orang yang tidak beriman kepada Allah. Ya. Sebab secara logik manusia seperti mana atas dunia, dia boleh berlari mencari. Kita jangan duduk sini, kita pergi sana, kita pun pergi. Tapi di akhirat manusia nak lari bagaimana? Semua diatur oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan dalam surah Qaf, Allah Subhanahu wa ta'ala menyebut manusia itu akan bersama dengannya malaikat di depannya, belakangnya, kanannya, kirinya. Lalu mana dia nak pergi? Bahkan Allah Subhanahu wa ta'ala kata manusia pada ketika itu kalau diperintah pergi, dia pergi. Kalau dikatakan duduk, duduk. Wa tara kulla ummatin jafiyah. Nanti kamu akan lihat di akhirat orang manusia ini dalam keadaan berlutut. Bila masuk berlutut, jalan tak boleh, lari tak boleh, bergerak pun tak boleh. Khashi'ah, absaruhum khashi'ah, semuanya tertunduk begini, tak bergerak. Baru dia tahu Allah raja di sana. Itu pun nama raja, berkuasa sepenuhnya. Atas dunia raja kata jangan, ada saja orang langgar. Raja kata buat, ada saja tak mau buat. Tapi Allah Subhanahu wa ta'ala di akhir Allah kata pergi. Allah kata dia akan diazab, pasti diazab. Dia diberi ampunan, pasti diberi ampunan. Yu'adzibu man yasha' wa yaghfiru liman yasha'. Ada orang yang diazab, ada orang yang diberi ampunan atas kehendak Allah. Fa'alun liman yurid, dia akan buat apa saja. Jadi itulah yang perlu kita fahami. Nikmat yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada kita sangat-sangat besar. Disebabkan nikmat yang sampai kepada kita adalah nikmat yang pernah sampai juga kepada minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhada'i wa salihin, dengan syarat wa may yuti'illaha war rasul, dia mentaati Allah, mentaati Rasul, baru dia dapat nikmat tersebut. Itu bahasa manusia bukan bertanya mengapa saya tidak dapat nikmat tersebut. Jawapannya, kamu belum betul-betul bertakwa, kamu belum betul-betul mentaati perintah Allah Subhanahu wa ta'ala dan Rasul. Itu saja jawapannya. Wallahu ta'ala a'lam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.